Bonk. So hello people, need to so back again with me. So it's me Haziq here. So today I know about client and skates, but I don't have any idea about the things that I'm gonna post on my YouTube. So I decided to make MV review. It seems cliche, but why not? I cuba buat satu. So today I'm going to do a review. I mean like a music video review on the latest songs from Dato' Alif Syukri. Manja! The most, orang kata orang yang paling kita kenal dekat Malaysia. Bam, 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 bam. Wisucu dengan wasikunya. Okay. Awak-awak yang tengok tu, jangan lupa bila subscribe ni. Jangan lupa. Saya tunggu jawab awak semua yang tengok ni subscribe sini channel tau. So, jom kita start. Tak, aku just macam wondering je. Sebab ada orang kata ni, ada orang kata sebab aku tak tahu sangat pasal dia ni. Sebab aku tak kenal sangat dia. So ya, sebab tu aku tanya kau. Jam dah, memang tu buruk. Tapi pandai juga dia orang melakon. Ada sketsa lah kiranya mula-mula ni eh. Pengguna ni Alif Syukri ni orang susah. Gampang sih. Tiga ni. Terror juga dia melakon. Kesian dia. Ada satu part yang terkelakar. Cui aku tu sati. Wow, ada upgrade lah dari segi suara dia daripada video yang sebelum ni. Lepas tu dia kata suara sedang. Aku suka dah Dato' Alif nyanyi yang part yang lagu baru ni. Nice. Wow. Dia masuk ni orang ni rambut putih dia ke? You're cheating on me. Bodoh lah. Ada message lah, dia nampak lah. Oh, susah. Yang mana ni, yang si itu Upiak apa? Ni. Oh, Upiak ni tu? Dia kan berlaku. Oh. Upiak ni suka dia. Macam tu lah cerita ni. Tengok video ni. Oh, dia kira macam orang jenis mana ni. Oh my god, this is Oh my god, this is way more better than the person you are. Bisa rokok, you all. Bila masuk rata, bisa rokok. Eh? Dibanding aku, mas. Oh, ya Allah, eh. Tunggu, nunggu. Yang ni dia buat muka dia. Comel lah yang dia. Badi, oh. Kinda catchy, vegan. I like. Abang, kenapa tak boleh pia? Okay, dah cantik dah. Abang,
Okay, faham. So apa tajuk dia? Cowok baru. By Dato' Alec original nak Ubiya. So tengok-tengok tengok dia punya dislike. Okay, setakat ni dia trending atau dah tak ada trending. Sebenarnya tak silap I, dia trending. Sebenarnya kan dislike dia banyak daripada tapi sebenarnya kesian kan dia ni. Tutup-tutup. It's like every time dia buat lagu ke apa, dia keluarkan banyak bajet dan something. Tapi dia poti itulah lagi banyak dislike daripada macam komen sikit antara komen-komen yang kuat. So jahit gitu. Sebab orang, kebanyakan orang yang dislike ni, yang semuanya yang macam tak support yang Dato' Alif ni pilih si si Luna. Apa nama Cinta Luna tu. Tapi for me like, alah, kalau orang dah nak pilih dia nak macam mana. Tapi for me, kalau Opiak yang jadi for the whole thing, I mean, I think the song would be way more better lah rasanya. Tapi itulah, maybe ada spoil sikit kat situ dari segi pemilihan penyanyi tu, maybe lah, I tak tahulah motif Dato' Alif Fikri pilih orang macam tu ke apa. Tak tahulah motif dia kan untuk dia punya pemasaran ke marketing ke whatever, saya tak tahulah. Tapi for me, itulah, lagu dia dah okey. Dan memang dah, for me lah, adalah upgrade lah daripada yang sebelum ni yang dengan ada upgrade. I suka cara dia nyanyi tu. Dia nyanyi pun ada upgrade jugalah. Tapi maybe dari segi pemilihan tu ada quite slack sikit lah, macam tu. Tapi overall okay je. I love the video. Sebab video dia ada message yang ada moral, everything. Bagus lah. Jarang nak jumpa video-video ataupun apa yang ni ada moral sebenarnya. So it was good for me. Legit lah, okey lah. Dari segi penyanyi tu adalah kurang dia sikit, tapi okey, it was a good try, tak apa. Okey lah, nak kata suka tu tak adalah suka sangat. Macam moderate. I will go for anyone. Okay, macam tu lah. I just start throw hate. It was a good job, Alif Fikri. I love your video and your song is a bit catchy. Yes, so that's all untuk hari ni punya review. So don't forget to share, like and subscribe my channel, of course. Jangan lupa subscribe. Kalau tak subscribe, memang aku hantu hidup korang selama-lamanya. So hopefully you guys enjoy this video. So yeah, bye. FB apa lagi kau boleh komen. Kalau nak, jangan lupa subscribe dia juga. Don't forget to subscribe my channel and of course dia juga. So yeah, bye. Peace out. Ha, buat semua tu, jangan lupalah ya, subscribe saya punya channel ni ya. Lepas subscribe tu jangan lupa lah share ke like ke kan, kalau suka. Lepas tu jangan lupa tengok bawah ni, video ni, dua bawah ni. Jangan lupa tengok. Jangan lupa tengok.